Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera anda. Saya Nizal Muhammad. Anda bersama saya di dalam Solusi Niaga dalam Mahir Live. Anda sekarang ini menyaksikan perbincangan akan menjadi lebih menarik lagi bila anda mengenali susuk badan orang yang akan kita bersama sepanjang hampir sejam ini untuk membincangkan tentang topik yang dinamakan kepentingan komunikasi strategik dan perhubungan awam ataupun public relations PR dalam perniagaan. Anda berniaga bukan sahaja dalam perniagaan ya, dalam kehidupan ini PR sangat penting. Jadi nak sembang-sembang ini dengan siapa? Adalah manusia yang saya kenal. Sebenarnya sejarahnya kami kenal lama. Kami kenal lama tapi baru tahu sekarang ni bahawa saya pernah sepanjang hidup saya ini pernah berinteraksi dengan dia tanpa sedar. Hari ini datang kesedaran. Beliau adalah Profesor Muhammad Said Bani CMD namanya. Jadi apa kata saya? Kita bersama. Beliau adalah pengasas dan pengarah urusan BZB Consults dan Berhad. Apa khabar Prof Bani? Alhamdulillah ini baik. CMD itu satu menarik juga itu. Saya belum pernah lagi jumpa kawan-kawan saya yang ada namanya begitu. CM Din tu, CM tu Cik Mat, orang Penang. Cik Mat Din, shortcut. Okey. Nah, ini artinya anda sebagai kalau ikutkan sejarah kan, saya membacalah sedikit, buatlah juga sedikit penyelidikan kan, maklumlah kita ni juga seorang wartawan. Jadi bila pendekatan yang saya buat itu membaca, saya terkejut rupa-rupanya anda mempunyai bidang yang sangat luas. Untuk pengetahuan anda di sana, di luar sana, dengar ya, beliau bukan hanya seorang yang terlibat dalam perniagaan dalam BZB ini, sebelum itu mempunyai pengalaman lebih pada 35 tahun dalam bidang yang pelbagai. Katanya bermula sebagai seorang peguam. Betul ya? Betul. Kemudian lepas tu pindah menjadi terlibat dengan public relations satulah ya, social medianya, media sosialnya dengan penjenamaannya, brandingnya dan juga katanya di dalam broadcast dan penyiaran juga. Yes. Sebenarnya kerjaya saya bermula sebagai seorang peguam di London. Saya dilatih di sana dan saya bekerja dengan sebuah firma peguam cara di London. Kembalinya saya di sini, saya menjadi seorang konsultan perundangan dan juga setiausaha syarikat dengan firma Coopers & Lybrand. Sekarang dah tak ada dah. Sekarang PricewaterhouseCoopers tak salah. And after that sebab saya sekolah kerajaan kan, dipanggil untuk berkhidmat untuk Kementerian Luar Negeri. Disuruh pulang. Disuruh. Dah balik dah masa tu. So I joined the private sector dan Kementerian Luar Negeri sebagai pegawai tadbir diplomatik. And years later saya masuk semula ke dalam dunia korporat sebagai penasihat perundangan. Di situlah saya bermula. You know when you go up the corporate ladder, semua benda, I was made a GM at a very young age pada umur yang awal 30-an. Oi, muda sangat. Alhamdulillah rezeki kan. Then after that, masa itulah PR, public relations atau perhubungan awam bertanggungjawabkan kepada saya. Saya juga masih responsible untuk legal, human resources pun dimasuk di bawah. So terpaksalah saya. Jadi ketika itu bidang itu satu bidang baru ke? Bidang baru untuk saya. I'm familiar with it, tapi sebab dah ada manager lain yang mengurus perhubungan awam, jadi saya saya oversee saja. Jadi pengalaman kali pertama bila terpaksa diberikan tanggungjawab itu dan anda Prof Bani terpaksa terjun ke tengah-tengah gelanggang. Bagaimana dengan pengalaman itu ya kali pertama? To be honest, sebenarnya saya tidak rasa apa-apa pun sebab saya masih penasihat perundangan. And tapi saya kena adjust atau adapt cara saya handle because sebagai seorang penasihat perundangan you have to be firm. Tapi kalau human resource di bawah you have to be flexible sedikit. Dan bila PR perhubungan awam dipertanggungjawabkan kepada kita kena lebih diplomasi, kena lebih diplomatik dan seterusnya. So pada mulanya tak ada, no problem. Tapi satu insiden yang berlaku yang saya tak akan lupa ya. Saya, one of the staff telah membuat kesilapan dan salah seorang senior editor media telah memanggil saya dan memarahi saya sebab kesilapan tu dan nama dia, saya have to share the name, Mendiang Datuk Wong Saiwan. Dan dia memarahi saya dan saya rasa malu lah. It was a silly mistake. Kesilapan yang tak sepatutnya berlaku. Kecil. Bukan, kesilapan tu tak kecil tapi tak sepatutnya berlaku. Tapi disebabkan insiden tu, saya rasa nekat. Saya mesti memahirkan diri dalam bidang perhubungan awam. And
saya terus membuat research, saya studied a lot, saya membaca tentang perhubungan awam dan aspek komunikasi dan seterusnya. Dan juga saya have to say Datuk Wang Saiwan banyak membantu. Kemudiannya we became friends dan dia banyak membantu, memberi nasihat, tunjuk ajar dan seterusnya. Dan dari situlah minat saya kepada perhubungan awam ni telah bermula dan terus saya sehingga sekarang alhamdulillah selama 30 tahun pengalaman itu. Dan ini barangkali merupakan satu pengalaman yang baik juga untuk anda yang menjadi usahawan dan memimpin syarikat masing-masing atau organisasi masing-masing. Barangkali itu juga satu pengajaran Prof ya. Bagaimana kalau kita memimpin mana-mana organisasi maupun kita ini adalah orang yang memimpin jadi usahawan mana-mana syarikat sekalipun, bermakna kita kena menjadi serba mampu dalam bidang termasuk komunikasi. Betul. Definitely. Yang penting lagi kita tidak boleh mudah patah semangat. Sebab cara saya dimarahi itu mungkin for someone yang baru di dalam dunia perhubungan awam masa tu, mungkin ada yang akan patah semangat. Kita tidak boleh dan kita kena ambil teguran yang betul sebagai satu cabaran dan terus memperbaiki diri kita. That's what I did. Saya memang nekat masa tu. I cannot let this happen. Saya mesti meningkatkan kemahiran dalam bidang itu. That's what I did. Dan lihat apa jadi sekarang. Baik, Prof, bila kita sebut, ramai orang sebut tentang perhubungan awam atau public relations. Mungkin untuk mereka yang masih baru ataupun masih lagi tidak dapat memahami konsep dikatakan perhubungan awam ini, mungkin dapat dijelaskan sikit, Prof, tentang apakah sebenarnya dimaksudkan perhubungan awam. Kemudian zaman-zaman sekarang yang mutakhir ini timbul lagi satu terminologi ataupun ungkapan dinamakan perhubungan ataupun komunikasi strategik. Jadi apa itu perhubungan awam dan bagaimana pula ikatannya dengan komunikasi strategik? Boleh diceritakan? Actually, let's go kepada mari kita lihat aspek komunikasi ni. Sebenarnya komunikasi ni adalah satu konsep yang besar, satu aspek yang besar. Kesemua bidang yang berkaitan sebenarnya adalah subset kepada komunikasi. Cara kita menjual produk itu komunikasi. Marketing adalah komunikasi. Jadi komunikasi ni sebenarnya is a big area lah, satu bidang yang luas, yang amat luas. Public relations sebenarnya adalah satu subset komunikasi. Let me tell the difference di antara strategic communication. Sebenarnya strategic communication ni memang dah ada dah lama. Cuma tidak dinamakan sebagai strategic. So people selalu kita terlampau bogged down dengan labeling. Bila kita bogged down dengan labeling tu yang kita confuse. Kadang-kadang practitioners pun, communicators sendiri confused. Sebenarnya komunikasi itu besar. Strategic komunikasi adalah how you strategize, you menyediakan pelan strategi yang detail untuk sebuah organisasi berkenaan dengan bagaimana kita nak menaik taraf jenama organisasi, produk atau perkhidmatan kita. So that's the bigger picture. Dan kita punya kumpulan sasar adalah internal dengan external. That means staff semua adalah kumpulan sasar, dalaman organisasi dan eksternal, termasuk media, termasuk stakeholder yang lain, customer kita, public at large. Itu semua adalah luar. So jadi strategic communication atau komunikasi strategik ni merangkumi kesemuanya. Kedua-dua bahagian dan kitalah yang kita plan apa yang what you call that, pendekatan, approach dan strategi untuk menyampaikan message kepada kumpulan sasar. Public relations, perkataan dia public kan, is external. Public relations sebenarnya is external. Bagaimana kita menyampaikan message utama tentang organisasi kepada kumpulan sasar eksternal, kepada stakeholder eksternal. So that's public relation. Tapi in terms of the function, dari segi fungsinya memang banyak bertindih. Sebenarnya benda yang sama. Sesetengah di organisasi dia public relations tu adalah communications department. Dia tidak ada communications department, dia ada public relations department dan perhubungan awam tu menjalankan kerja strategic communication. So it's just labeling. Sebenarnya the overarching statement is overarching punya ni is strategic communication. Itu sebenarnya yang paling yang merangkumi semualah. Ya, betul. Di bawah itu ada perhubungan awam, perhubungan awam, dalam dan luar. Yes.
Itu satu yang menarik. Bagi saya percaya ramai di antara anda juga penonton-penonton kita yang sama ada di dalam organisasi maupun dalam perniagaan mesti mengetahui tentang hal ini. Cumanya kita tidak dapat memahaminya secara jelas. Jadi kita panggil Prof Bani ini pun untuk membantu anda sebagai orang yang dapat membantu anda menjadikan masalah yang anda hadapi itu satu penyelesaian. So itu namanya solusi niaga. Baik, nak mencarikan solusi kepada apa yang mereka hadapi, bagaimanakah peranan yang boleh dimainkan oleh strategi komunikasi ini di dalam membantu peniaga ataupun usahawan khususnya dan organisasi umumnya, yang pemimpin organisasi umumnya untuk berlayar di lautan yang begitu luas ini, Prof? Sebenarnya kita pandang pada fungsi komunikasi lah. I'll just use a term communication. Senang. Fungsi komunikasi ni dia unlike macam marketing, contohnya marketing atau sales, fungsi dia adalah untuk menjual ataupun menyampaikan message tentang produk, tentang perkhidmatan, and at the same time kalau marketing at the same time hoping to dapatkan revenue dari situ. Dan satu lagi fungsi marketing adalah untuk membuat research tentang produk, tentang competitors dan seterusnya. Tetapi fungsi komunikasi secara menyeluruh adalah tentang image. Image, you must build a strong brand image. Brand tu mungkin brand jenama organisasi atau jenama produk dan perkhidmatan. Now, kalau kita look at sales ataupun penjualan ataupun marketing, pemasaran di mana tugasnya, tanggungjawabnya adalah untuk menjual produk atau perkhidmatan. Tetapi komunikasi make sure that customer yang kita dapat tu is retained. How do we do that? Komunikasi will share credibility sesebuah organisasi. Credibility produk tu bukan sekadar visibility. So kalaulah sales atau marketing dapatkan customer, the role of communication ataupun fungsi komunikasi untuk menyimpan, make sure customer tu tetap jadi customer kita. So that is all about is reputation. Kita kena menjaga image, menjaga jenama dan reputasi dan organisasi dan produk. So it's a long term thing. Banyak tu kita kena faham. Dan yang paling utama bagi saya ialah menumbuhkan ataupun cetuskan keakraban, istilahnya perhubungan di antara kita dengan pelanggan kita. Betul. Okey, yang itu dia katakan tadi, komunikasi itu kena nyata. Bagaimana untuk memahami dan mengenali dan membina ikatan perhubungan antara kita dengan mereka yang memberi atau membeli produk kita ataupun servis kita? Pertamanya, kalau that's actually retention lah. Pertamanya, kita boleh anggap kita punya customer tu sebagai a very important stakeholder. Dalam aspek technical di belakang tabir, we call it stakeholder mapping. Stakeholder mapping tu, kita kena mengenali setiap kategori stakeholder kita. Sama ada pelanggan ataupun investors, kita kena mapping. Apakah stakeholder mapping tu? Stakeholder mapping is something that you do untuk mengenali how important is that stakeholder, how much that stakeholder has an impact on your product or your organisation. Dan bila dah categorize, kita tahu setiap kategori tu setakat mana layanan kita kena beri, how frequent layanan kita kepada stakeholder itu. Pelanggan kita adalah salah satu daripada stakeholder. You cannot achieve effective communication dan juga marketing, kita tidak boleh mencapai effectiveness tu sekiranya kita tidak mengetahui apa yang stakeholder kita mahu. Pelanggan kita kena tahu apa stakeholder kita, apa pelanggan kita mahu. Kita kena sentiasa mendekati pelanggan dan juga memahami apakah masalah pelanggan. So all these things adalah fungsi perhubungan awam ataupun komunikasi. Bila kita dah tak mengetahui dan kita devise strategi bagaimana kita what we need to do to retain pelanggan kita tu. So pertamanya adalah macam saya katakan tadi, adalah mengenali pelanggan. Keduanya mengenali objektif organisasi kita dan juga objektif produk kita atau perkhidmatan. Dan apabila kita dah mengenali this basic foundation ni, baru kita boleh mencipta atau come up with a plan tentang with regards to communication. Baik, kita cerita sedikit tentang pelanggan tadi, nampak kita faham.
Cuma sekarang ini bagaimana pula komunikasi yang dibawa oleh mereka yang di dalam organisasi itu. Kerana bagi saya mereka ini sebenarnya adalah duta kepada produk ataupun servis yang kita berikan. Yang paling penting di antara keseluruhan itu bagi saya ialah orang yang menjadi pemimpinnya atau yang menjadi pengasasnya atau yang menjadi pemilik. Jadi bagaimana membentuk satu komunikasi yang baik, mungkin personal branding itu supaya dia seiring sejalan dengan syarikat, dengan organisasi. Bagaimana harus dilakukan? Kerana setengah orang katakan yang penting syarikat, tetapi dia lupa bahawa dia adalah jenama juga kepada syarikat sebab dia adalah duta syarikat. Macam mana kita nak membantu kawan-kawan kita kat sana jangan lupa diri? Walaupun ada syarikat dan sebagainya, betul. Anda juga mau tidak mempunyai kesan kepada apa yang berlaku pada syarikat. Macam mana, Prof? Saya setuju sangat. This is where bila kita memberi nasihat kepada pelanggan kita, terutama dari aspek komunikasi dan branding, we always emphasize organisasi itu adalah something yang tidak ada nyawa. There's nothing. Organisasi is just a name. Just a name. Tetapi that organisation wajar di wakil organisation is the CEO, the leader of the organisation dan juga staffnya, macam Nizal cakap tadi, ambassador. So yang number satu is the CEO, the leader. Dia punya image tu amat penting, bukan sekadar internal, untuk external juga. We always tell our clients the face of the organisation is you. So kalau produk atau organisasi kita banyak dengan berurus dengan public, then you must carry yourself well in the public. Betul. You tidak boleh buat perangai yang kena maintain, ya. Itu external. Dan internal juga, kalau kita the leader of an organisation terlampau sombong, angkuh, dan ada yang kita come across, dan pekerja-pekerja tidak ada keikhlasan. Betul. Dan kerja sebab semata-mata untuk gaji, they will be very bad ambassadors. Sekiranya organisasi itu have deal with subject matter yang secret, that's where kita akan dapat leakage. Sebab staff tak puas hati, complaints outside, then the reputation, brand image organisasi itu akan jatuhlah, akan teruk. Itu yang kita kata, this whole thing, perhubungan awam atau komunikasi harus have a bird's eye view of all these things. Itu yang dikatakan komunikasi strategik, termasuk kesemuanya. Jadi brand tu, contohnya some big organizations ada department branding, some ada PR department. So but basically kalau semuanya di bawah umbrella komunikasi or strategic communication, that's how benda ni semua boleh di plan dengan makanya bapak ya. Teringat saya, kalaulah katakan kita ini membicarakan soal itu, saya terlibat dalam dunia penyiaran. Saya tidak artinya ke mana saya pergi, orang akan lihat saya dan juga dunia penyiaran saya itu. Syarikat penyiaran saya. Jadi macam mana kita nak membantu dalam konteks kita pula sebagai CEO ataupun sebagai pemilik syarikat dan sebagainya, bagaimana kita hendak memastikan orang-orang yang bersama dengan kita ni sebagai warga kerja di dalam satu syarikat memahami bahawa tema lagu untuk mereka ialah whatever you do lah, when we hold on together. Yes, artinya orang akan melihat kita mewakili syarikat itu juga, walaupun kita hanya seorang pekerja security sebagainya, kan? Macam lagu itulah, you sit, you bangun ke apa ke, orang akan melihat itu. Saya lupa lagunya, kan? By Police, okay? They'll be watching you. Okay. Jadi oleh kerana itu, macam mana kita nak membantu? I'll be watching you. Yes. That's no problem. So how do we go about? Macam mana kita nak untuk membantu memahamkan orang-orang kita tentang hal itu, supaya mereka tahu bahawa walaupun mereka bukan memegang jawatan tinggi-tinggi, walaupun mereka di sebalik tabir, tetapi di mana mereka pergi sekalipun, jenama mereka itu juga terpalit kat kita kalau mereka buat bukan-bukan. Betul. Macam mana? You see, ini adalah aspek internal communication untuk organisation atau organisasi yang sederhana lah, ataupun yang besar juga, ya. Human resource
amat penting. Biasanya orang kata benda macam ni perhubungan awam atau komunikasi kena manage. Benda ni tak, sebenarnya internal communication, perhubungan awam harus bekerjasama dengan human resource, sumber manusia, and kita kena ada selalu program yang menaikkan semangat staff. Kalau ada apa-apa perubahan penting di dalam organisasi, buatlah what you call town hall, maybe once a month, all these things, buat perjumpaan di antara staff dan CEO. Kesemuanya ni, when you bring them together, akan menimbulkan pertama kesedaran pekerja-pekerja kita, keduanya loyalty. I'll give an example tentang saya. Saya very garang tau dekat dalam office. Saya memang garang. Hati-hati anda ya. Kadang-kadang kalau saya marah, daripada Kelana Jaya boleh dengar sampai Subang Jaya. So that's how bad that it means is. bergegar tiang aras lah kalau gitu ya. Tetapi alhamdulillah, my staff are all I know that they look up to me. Because walau macam mana saya garang pun, it's all about work tau. Tapi saya menjaga, InsyaAllah, I would hope so lah, saya menjaga dia punya what do you call that, their welfare. Welfare dia kita jaga setakat mana kita boleh lah. Setakat mana kita boleh, and they understand. And I will always, walaupun saya garang macam mana pun, they can easily come to my office. And bila time saya tak marah, boleh bertepuk-tepuk. Saya tak suka sangat bertepuk-tepuk, tapi tepuklah juga. So anyway, things like that. So benda tu penting tau. Itu adalah image leader of an organisation. Bukan nak kata saya ni, there are many others yang bagus, tapi I can talk about myself. So that aspect tu, itu penting. Jadi staff kita rasa, even small things yang saya dipanggil untuk beri interview yang simple, orang datang, and they are so proud, they share dalam the group. Now itu adalah satu yang kita kena look at. The leader tu memang penting. Tapi saya ada banyak keburukan saya, which I won't share here. Tetapi for my clients, contohnya itu yang saya katakan, kalau CEO tu, dia kena portray image yang friendly dengan staff. Jangan angkuh sangat, jangan bongkak sangat. Dan juga dengan dunia luar. Dengan dunia luar pun, there are certain kalau organisation you yang besar, organisation yang dealing with your products atau perkhidmatan, deal dengan public, di dalam when you are in public, behave yourself lah. Pandai bawa diri. Dan juga kalau kita organize interview, kita yang jaga, make sure dia pemakaian macam mana, cara kita bercakap, cara duduk kadang-kadang macam mana. Kadang-kadang kalau pakai jaket kan, kalau duduk jaket ni timbul, kita kena betulkan belakang macam tu. Things like that. Benda tu penting. Mungkin orang pandangkan benda ni semua small matters lah, tapi tidak sebenarnya. Because there'll be people are very critical, especially sekarang ni ada social media. Social media, everything semua dikatakan di social media, jadi kita kena hati-hati lah. Kita simpan itu adalah image tu, itu adalah image sebenarnya. Bab social media memang saya ada persoalan nak tanya kepada Prof nanti. Baik saudara, kita dah gambarkan pada anda betapa luasnya bidang komunikasi strategik ini. Bermakna ia bukan hanya sekadar kita menceritakan tentang hal kita pada orang, tentang syarikat kita dengan produk kita dan sebagainya. Lebih pada itu, tiap anda ini adalah wajar dikatakan sebagai duta kepada syarikat ataupun kepada diri anda sendiri. Dua-dua sekali serentak. Jadi Prof, kejap kita rehat seketika bagi tenang kawan-kawan kita luar sana. Kita kembali nanti membincangkan tentang bagaimana pula dalam dunia sekarang ni kita tak dapat lari daripada orang menangkap ataupun merakam kita. Kerana semua orang sudah jadi reporter sekarang ni. Setiap orang. Baik, saudara, kita rehat seketika. Kembali selepas ini, jangan ke mana dalam Solusi Niaga Mahir Live. Wan? Ya? Susah kan nak cari baju sekarang ni? Betul, sangat susah. Lepas tu, bila dah ada baju, tak menarik pula. Dah ada baju yang menarik, saiz pula tak ada. Sangat-sangat masalah. So, macam mana tu? Saya melanjutkan pelajaran di Harrow University, Scotland dan mempunyai bidang pengalaman yang luas, bekerja bersama dengan international designer seperti Alexander McQueen, Harvey Nicole and Ellie Kishimoto. Saya mempunyai pengalaman 5 tahun dalam bidang fashion design. After that, saya macam terfikir, kan kita nak stay tu, buat macam tu dan kerja bawah orang kan. So Alhamdulillah, saya bertemu dengan partner saya Haziwan dan menubuhkan brand saya sendiri bersama partner saya Wan and Mary.
Keunikan kami adalah kami lebih menampilkan potong-potongan yang menarik, Uniqueness, functional. selain itu juga kami bereksperimentasi terhadap Setiap tekstur dalam pakaian kami. banyak menunjukkan potong-potongan yang multifunction dan juga sesuai untuk anda di luar sana. Antara klien-klien kami seperti contoh kami punya klien-klien daripada kerabat-kerabat diraja, VIP, corporate dan juga daripada kalangan selebriti seperti contoh Azlana Nasir, Liza Hanim, Jihan Musa, Siti Nordiana, Ziana Zain. Fikri Ibrahim dan ramai lagi. Dengan menyertai kursus ini, kita akan dapat belajar banyak benda tentang fashion, Step by step membuat pakaian daripada potong kain sendiri, cari kain dan juga menjahit. Kita akan buat sampai anda dapat membuat pakaian yang lengkap dan menarik. saya Hazirwan. Dan saya Mariam. Kami daripada Wan and Mary. Kami akan menawarkan cara membuat pakaian, desain, membuat pola dan jangan lupa layari planetmahir.com. Gedung Ilmu Online. Jumpa anda di sana. Anafora ialah perbandingan berkaitan dengan perumpamaan. Yang panjang Maharaja On your Levi. right is basically to ease you in doing your summary. Okey, kalau rasa Okey. macam tak dapat nak ulang lagi ya. Okey, soalan nombor 2 So, yang popular. Abu Bakar, kamu kena ingat dia diberi gelaran penyelamat umat Islam. Ingat yang itu. Percaya kepada Allah dan tak percaya diikat dengan ajaran yang disampaikan oleh Nabi Muhammad. Orang deria. Deria ni bilang 100 darjah Celsius. Di air yang lebih. Jadi adalah sesuatu yang mempunyai jisim dan memiliki ruang. Okey. Dan karbodioksida. Dua-dua sebutan ini kita akan samakan dia sebab dia berfungsi N yang sama. Okey saudara, anda menyaksikan Solusi Niaga bersama saya Nizal Muhammad. Ini kali pertama saya munculkan diri dalam Solusi Niaga ini dan anda boleh menontonnya melalui dan banyak lagi isi-isi yang ada di dalam Mahir Live ini. Kita juga anda boleh mengikuti dalam Planet Mahir. Anda boleh pergi ke laman web Planet Mahir dan juga YouTube Mahir Live untuk mengetahui banyak isi-isi kandungan kreatif yang terdapat di dalamnya. Untuk Solusi Niaga hari ini kita cerita pasal komunikasi. Dan untuk komunikasi ini tadi Prof Bani yang merupakan tamu kita pada hari ini yang juga merupakan seorang yang sangat berpengalaman dalam pelbagai bidang, terutamanya dalam konteks public relations atau perhubungan awam ni. Beliau juga merupakan seorang yang dikatakan Presiden Public Relations and Communications Association of Malaysia ataupun PRCA Malaysia. Jadi kita dah berapa lama jadi presiden ni? Saya baru dilantik pada awal tahun ni, bulan Februari. Wah, berapa lama sekali pegang tempohnya? 5 tahun. Okey. 5 tahun. Oh, dia macam pilihan raya juga ya? Lebih kurang lah. Tapi Okey. biasanya about 2 years. Baik. Saya nak menceritakan ini. Sebelum kita cerita tentang media sosial ini, boleh cerita sikit. Saya dapati Prof punya pengalaman diberikan diiktiraf sumbangan itu melalui segala kerja-kerja yang dibuat sehingga kan mendapat pelbagai anugerah. No, macam saya katakan ataupun macam Prof katakan tadilah bahawa Prof bukan mencari ini. Kadang-kadang saya pernah ingat satu filem, kalau anda pernah tengok filem itu namanya Three Idiots. Ini filem Bollywood ya. Dia ada kata satu perkataan ataupun kenyataan yang saya fikir skrip itu saya pegang sampai sekarang. Don't look for popularity, for fame. Kata jangan cari untuk menjadi terkenal. Anda buat yang terbaik apa yang anda lakukan, maka famous atau fame itu akan datang mencari anda. Jadi saya fikir Prof, saya nampak Prof macam itu. Prof boleh cerita sikit, bukan untuk membangga diri tapi untuk menceritakan kau buatlah yang terbaik, pasti orang akan mengiktirafnya. Bagaimana Prof? Saya risau pula dengar sebab saya tak pernah terfikir macam tu pun. Saya setuju, kita tidak perlu
meminta populariti itu. Betul. To me, saya punya prinsip dalam hidup bukan dalam kerjaya saja, dalam hidup kalau kita bercadang membuat sesuatu atau kita diberi tanggungjawab untuk membuat sesuatu, you must put your all. Tidak boleh I'm just helping out. Even if you sentuh saja subject matter tu, buat betul-betul. So over the years dalam bidang perhubungan awam ni komunikasi ni, macam saya ceritakan tadi, bila saya dah diberi tanggungjawab tu, saya buat my own research, buat betul-betul. Alhamdulillah saya cakap sampai dah ke tahap ni. And of course saya tidak akan sampai tahap ini tanpa support daripada macam mendiang Datuk Wong Sai-Wan, klien saya sendiri. Klien saya semua daripada selama 12 tahun 15 tahun lah. 12 tahun BZB. 15 tahun semua telah menjadi kawan walaupun no longer servicing. Kita put our best effort in dan kita harapkan yang objective and result tu apa yang kita mahukan untuk satisfaction kita dan juga pelanggan kita. And you must do one thing, kita kena always bersyukur kepada Allah SWT kerana apa yang kita buat tu kita tak akan kecapi kalau tanpa izinnya kan. That's basic foundation. And we must always remind ourselves of that. Satu lagi benda yang saya selalu practice daripada umur 18 tahun is self-reflection. Benda ni sounds crazy lah, tapi lepas solat isyak, saya akan duduk depan cermin, saya akan reflect apa yang berlaku pada hari itu. Katalah saya berkelahi ke, argue ke, debate with somebody, dan saya akan reflect what could I have done to make it a better punya scenario. Kita tak boleh kontrol atau kawal bagaimana orang fikir, bagaimana orang nak berkelakuan, tapi kita boleh kawal diri kita sendiri. Jangan take the perspektif yang kita ni betul saja all the time, because di dalam setiap pertelingkahan tu ada both parties akan membuat kesilapan. So that's self-reflection dan juga prepare for the future sekiranya senario yang sama berlaku, how do I handle it. So now dalam konteks tu, kita buat apa yang kita aim for as best as we can, and whatever comes after that is come what may lah, sera-sera. That's my take on it. Itu konsep yang ada dalam cerita The Three Idiots itu. Yang saya fikir anda kalau betul ke tak? I think so. Jadi yang saya nampak, kalau boleh anda dapat petik kenapa saya bertanya soalan ini. Pertamanya ialah gambar-gambar yang lihat tadi, segala yang anda dapat melihat Prof memegang anugerah dan sebagainya itu, beliau tak bagi kepada kami, tidak. Kita yang mencari. Dia tak cerita pun tentang itu, tapi kita yang mencari. Bukan untuk apa? Untuk kita beritahu pada anda bahawa beliau sudah mencapai sesuatu. Dia cakap bukan bercakap kosong. Tapi Prof ni tak tahu. Dia pun tanya, mana dapat? Dia pun heran macam mana kita dapat. Kita wartawan, sorry. Jadi yang penting tadi ialah apa yang tadi Prof katakan yang mungkin dapat menjadi pengajaran bagi saya dan juga anda ialah kejernihan, kesungguhan, keluhuran itu. Saya pernah berkata pada kawan-kawan dan ada satu ungkapan yang dalam tiap-tiap kali saya berjumpa dengan urusan-urusan saya buat latihan Prof ialah meraih perhatian ataupun kita meraih penyertaan orang dengan, dalam bahasa Inggerisnya, grab people's attention, right, with charisma, dignity and grace and performance. Okay? Oleh kerana itu Prof memberikan gambaran itu pada anda bila dia menceritakan tentang apa yang dia kata, the reflect. Macam kita juga lah kalau kita dalam urusan-urusan apa, kerana segala yang anda lakukan itu, value atau nilai anda itu akan tersalah dalam pribadi anda. Contoh bahan bukti. Baik, kita nak cerita tentang ini Prof. Dan ada Prof ceritakan tentang pengalaman Prof sebagai yang terlibat akhirnya menjadi seorang presiden bulan Februari lepas dalam PRCA. Saya ingin kaitkan dengan tentang media sosial. Salah satu cabaran besar zaman kita ini ialah tidak ada kerahsiaan. Susah untuk kita nak merahsiakan. Every breath you take, every move you make, they'll be watching you. Itu dia. Lagu tema every breath you take, the police. Jadi dalam dunia kita sekarang ni, kita tak dapat lagi pada itu, Prof. Orang dah kata, peduli apa orang kata. Apakah itu polisi yang boleh kita pegang sampai ke mati, atau kita kena fikir jaga-jaga apa yang dia kata.
you might not know what you say because it can have impact on you. Anda mungkin tak perasan apa yang anda katakan, tuturkan, buat wajah pun, muka macam muka mencepik orang pun ditangkap di media. Akhirnya anda juga yang kena jawab. Tolong membantu kawan-kawan kita dan kita semua. Macam mana berhadapan dengan media sosial ni? Pertamanya saya nak say this about that statement, peduli apa orang kata. Tipulah kalau any individual kata peduli apa dan dia betul-betul, tipulah. Setiap orang akan terasa. Jangan so lari. in that context memang tidak ada seorang, kalau the fact that adalah seseorang dua personality yang maki hamun di dalam internet, kata aku tak peduli apa orang kata. Kalau tak peduli, kenapa buat video? Faham tak? So now, kenapa saya bawakan benda tu? Jadi that is very important untuk kita consider. Pertamanya social media is a platform yang ada kebaikannya dan ada dia membawa cabaran, terutamanya untuk dunia komunikasi. Kebaikannya pertama is kita lebih banyak platform. Kalau kita nak buat promosi, kita nak sampaikan message, lebih banyak platform, kita boleh capai kumpulan sasar yang lebih luas, dan kita boleh capai mendekati kumpulan sasar dengan lebih cepat. So very positif kan? Dan kita juga boleh menggunakan social media ni dengan advert, dengan social media ni kita punya message organisasi, produk, perkhidmatan semua boleh disampaikan tanpa mengharap terlalu mengharapkan mainstream media. So that's generally lah secara keseluruhannya the positive thing. Tapi untuk practitioner communications ni very cabaran dia terlalu agak besar jugalah. Basically bagaimanakah you have to consider bagaimana nak mengawal message yang diperkatakan tentang jenama sesuatu organisasi itu. Kalau benda betul, satu hal dia boleh betulkan. Benda kalau dia mengata apa yang dikatakan tu betul, kita boleh perbetulkan kesilapan kita. Tapi benda-benda yang tak betul, benda-benda yang kita tidak tahu langsung, tiba-tiba timbul di social media, kesilapan kecil dibesar-besarkan, cerita diada-adakan. Benda tu banyak berlaku, terutama kalau klien kita, produk kita lah. Produk tu kalau personality, contohnya artis is produk dia adalah personality, diri dia sendiri ya. Nyanyian dia atau lakonan dia. So kalau benda diada-adakan, I give you one example of a client dulu, I won't mention the company, jual sesuatu produk, dia punya competitor telah membuat cerita tentang produk dia tidak halal, ada unsur kinzeh, 0.001% of produk dia ada minyak kinzeh. Dan benda tu tak betul. Tapi benda tu dah menular ke media sosial. Now we work so hard untuk memperbetulkan persepsi itu. Itu a long time. Tapi dia dah rugi berapa juta sebab masa tu produk dia dipergunakan untuk musim perayaan. Dan orang tak beli, Muslims tak beli. So itu dah satu kesilapan yang we worked a long time sampai ke Australia. Pergi ke Australia untuk sebab dia punya produk tu origin dia dekat Australia and whatnot. Dan kita dah selesaikan benda tu. So that's one thing. But fast forward 6-7 years later, benda yang sama kongsikan, diviralkan di social media dan orang ingat benda tu current. Satu round lagi. Faham tak? Dan kita tidak mudah. Saya tengok masyarakat kita mudah, bukan kita lah saja, to be fair, Malaysia ni kita kena defend juga Malaysia ni sebab dekat US satu dunia lah. Satu dunia dekat negara-negara western juga. Tapi one thing that's another issue lah untuk branding Malaysia. Apa-apa Malaysians ni suka kutuk Malaysia teruk, Malaysia ni kesian Malaysia. Negara-negara lain lagi teruk juga kan. So anyway, back to that, kita benda tu dah ditularkan sekali lagi dan satu lagi round. So you imagine the impact social media tu kepada organisasi dan juga jenama. Satu jenama tu kalau kita tidak manage benda tu dengan baik. And satu lagi, kita masyarakat juga kena check lah apa yang you baca. Jangan terus percaya dan share. Kita punya tendensi kita selalu percaya, share. Pantang tengok sensasi saja, dia naik berahi. Gitu. Correct. Prof, kalau begitu keadaannya, bagaimana kita nak
mengelakkan daripada berlaku atau bagaimana kita berhadapan dengan itu? How do you resolve this? Kan? Bukan nak cari solusi. Bila berlaku satu kontroversi, apa harus kita buat? Haruskah kita diam? Haruskah kita merenyahkan takdir? Apakah jadilah? Atau bagaimana, Prof? Sebenarnya ini adalah strategi social media. Kita kena study apa yang ditularkan tu sebenarnya. Bukan semua, some clients bila keluar something on social media kat benda tu negatif, kena react. Tapi you kena fikir, kalau you react, kalau di dalam alam maya ni lah kan. So kalau orang dalam alam sosial ni, you satu reaction kepada komen yang negatif, kalau you respond, mungkin you dapat 50 reaction yang lain. So we must be very very careful. Kita kena pilih apa yang we must choose, pick our battles lah. Apa yang kita nak react, apa yang kita nak respond tu, dan apa yang kita tolak ke tepi. Kalau benda tu dah memang fitnah sah-sah, tak payahlah react kat situ. What we can do is we issue a statement, general statement kepada contohnya media statement kepada mainstream media. Correct the perception, cakap, bagi tahu dia benda tu tak betul. So that's one. Bukan, kita tidak seharusnya terus melatah, lompat dan terus nak react on social media platform. Pertama. Keduanya, tak boleh juga kalau benda tu kita semua tinglah pun tak boleh juga. Social media tak boleh. Kita must do something. Kalau benda tu small number of people talking about it, sometimes customer tak puas hati, customer comment and what not. What you do, kita the main pendekatan kita yang utama adalah untuk mengeluarkan komen-komen tu daripada dunia social media. How do we do that? Contact lah customer yang complain tu privately, give them a platform. Dia nak bising macam mana pun you layan, tapi jangan bising di alam social media, because nanti orang-orang lain komen. So banyak strateginya depending on apa benda sebenarnya. Itu yang pentingnya perhubungan awam. Kita dengan pengalaman kita boleh menganalisa apa yang kita patut react, apa yang patut kita respon, dan apa yang kita wajar ketepikan, tapi jangan buang terus. Kita kena bijaksana monitor, kena bijaksana monitor benda tu. Ya. Baik, nampaknya waktu sangat-sangat mencemburui perbincangan saya dengan Prof Bani. Dah lama kita tak jumpa. Baru nak jumpa, nak kenal-kenal, nak bekerjasama dengan anda, tiba-tiba waktu kata tak cukup. Jadi soalan terakhir saya fikir adalah di luar sana, apakah mungkin harapan ataupun aspirasi Prof Bani lah terhadap industri komunikasi dan perhubungan awam negara kita ini, dan apakah yang boleh dilakukan bagi memperbaiki dan mempertingkatkan lagi keupayaan? Well, sebagai Presiden Public Relations Communications Association of Malaysia dan juga BZB Consult, yang pertama sekali kita harapkan profession ataupun bidang komunikasi strategik ni atau perhubungan awam dikenali sebagai satu bidang yang amat penting. We hope that organisations akan mengenali bahawa bidang ni adalah satu bidang yang harus disentuh daripada dibabitkan dalam isu-isu yang timbul daripada awal, bukan bila jadi problem baru nak panggil PR, nak manage the media dan seterusnya. Sekiranya kita terlibat pada peringkat awal, kita boleh nasihat how do you handle this matter supaya sesuatu isu itu tidak menjadi krisis. Itu pertama. Jadi kita amat penting untuk organisasi menerima bidang ini sebagai satu profession, not just people who issue press release dan seterusnya. Keduanya, saya juga harapkan lebih the public, macam I think that is why kita buat sesi ni untuk orang mengenali apa sebenarnya bidang perhubungan awam. Sebab ramai yang fikirkan perhubungan awam ni kerjanya issue press release untuk event dan seterusnya. Tapi dia lebih luas daripada itu. Sangat luas. Dan dia melibatkan isu-isu strategik sebuah organisasi. Baik. Prof, kita nak bagi satu rehat lagi. Saya rasa ada sedikit waktu lagi untuk saya bersama dengan Prof ini. Alhamdulillah lah ada sedikit waktu lagi. Jadi kita rehat seketika dahulu. Kembali nanti saya nak menceritakan tentang bagi mereka yang berminat untuk jadi pengamal komunikasi strategik ini. Jadi kita rehat seketika, saudara. Bagi anda yang berminat dalam bidang ini, Prof akan menurunkan ilmunya kepada anda. Jangan ke mana-mana.
Dari celik mata bangun tidur sehinggalah kita melelapkan mata untuk tidur semula, ramai di antara kita ternyata sangat bergantung ataupun ketagihan telefon pintar, gadget dan peranti. Selain daripada berkongsi foto-foto lucu, penampakan hantu, kemalangan ngeri di lebuh raya dan membawang menerusi grup dan page Facebook dan IG, kita sebenarnya boleh serta dapat mengembangkan portfolio bisnes dan servis profesional kita di media sosial. Ramai yang pakar berdebat dan berwacana di sidang-sidang mamak dan chat room atau grup. Ramai yang tahu dalam perkara tersebut ialah pakar dan handal dalam memberikan pendapat dan juga idea-idea bernas. Namun keberanian, keyakinan itu semua tidak akan mendatangkan apa-apa makna sekiranya kita tidak bijak berkongsinya dengan berhemat seperti apa yang bakal anda pelajari dalam kursus online ini. Berpengalaman lebih 15 tahun sebagai seorang wartawan, penulis skrip, editor buku dan majalah, blogger, copywriter dan kini sebagai seorang pembangun konten sepenuh masa, buat pertama kalinya secara eksklusif menerusi saluran Planet Mahir ini, kesemua pengalaman saya akan dikongsikan bersama anda. Saya Faizal Mokhtar, tutor dan pembimbing anda untuk asas penulisan dan pemasaran di social media. Jadi apa tunggu lagi? Jangan lupa like dan daftar di planetmahir.com untuk kita sama-sama mentransformasikan diri kita untuk menjadi pakar di media sosial. Planet Mahir, gedung ilmu online. Okey, saudara, anda bersama dengan saya dalam Solusi Niaga. Masih ada waktu lagi rupa-rupanya. Jadi jangan ke mana-mana, anda terus bersama dengan kami. Kita nak tumpukan kepada mereka yang menjadi pengamal komunikasi itu sendiri. Apakah yang sebenarnya perlu dipermantapkan supaya kalau anda mengepalai satu jabatan ataupun satu unit tentang komunikasi ini, maka Tok Guru ada kat sini. Prof, sebagai pengamal media, saya percaya ramai di antara mereka ini sudah jauh pengalamannya. Tapi ada juga yang masih lagi belum dapat mencecah tahap yang sepatutnya. Kerana dunia berubah. Dan bagaimanakah kita dapat membantu untuk memberi gambaran kepada mereka yang menjadi pengamal media yang masih ditakut lama ini untuk keluar dan merentas sempadan yang mereka sendiri lakukan terhadap mereka. Prof, what do they need to do to make themselves better dalam keadaan cabaran sekarang ini? Apa yang mereka mesti lakukan untuk menjadi lebih terbaik dan lebih berkemampuan dalam dunia yang serba tidak ada rahsia lagi ini? Baik, Prof. Saya tak mau komen lah tentang siapa yang berada di takut mana, tapi let me comment tentang fungsi-fungsi ataupun expertise yang diperlukan untuk pengamal komunikasi ini. Pertamanya, kita tidak boleh accept things as they are. Sepatutnya pengamal komunikasi ini sentiasa mengikuti perkembangan zaman. Where do you get that from? Kena read lah. Baca dan membaca. Itu yang basic. Kita tidak boleh expect everything to be fed to us. Kita kena buat research sendiri, cari fakta-fakta. And communicators, kita bukan fokus dalam satu industri. Banyak industri, contoh especially kalau you banyak klien ya, you are consultant ya. Saya terlibat dengan polis di Raja Malaysia, saya terlibat dengan aspek halal, saya terlibat dengan financial, saya terlibat dengan tourism, saya terlibat dengan arts and culture. Semua ni suddenly overnight kita mesti mempelajari industri-industri ini dan memahami what are the key things dan message yang perlu disampaikan. Dan alhamdulillah all this while kita pula jadi, sampai sekarang people refer to my colleague and I tentang heritage. Walaupun kita tidak dilatih dalam bidang tu sebab kita menjalankan kerja-kerja komunikasi untuk bidang tersebut. So that's the thing. Kita we must be open enough to study, to learn about those things. Kemudiannya aspek komunikasi itself ya, secara lisan atau secara bertulis.
Very important. Kita tidak boleh, dan jangan anggap ada orang yang boleh tulis baik, ada orang yang tak boleh tulis. Kalau if you don't like to write, then this is not for you. Tetapi kalau you suka menulis, kualiti tulisan you tidak begitu bagus, jangan putus asa, because perbaikilah. Penulisan ni kalau kita continue to do writing, tulis dan mengambil komen-komen dengan positif, memang kita boleh improve. Contohnya ada aspek penulisan, format macam press release atau media statement dan seterusnya, benda tu format dia berbeza tapi cara kontennya sama. Kita belajar di sekolah, kalau kita nak tulis karangan kena ada introduction, kena ada body, kena ada conclusion. Body ni kita kena plan lah structure our body. Nak tulis surat macam tu, nak tulis karangan macam tu, nak tulis press release macam tu, report semua sama. So mana asas you? Kalau kita sendiri tidak menggunakan apa yang kita belajar untuk membuat penulisan contohnya, and the most important thing, yang paling penting adalah membuat persediaan, getting ready. People nak pergi meeting, nak pergi interview, tak ready. And getting ready is not just writing on paper. You must cara your mental state, semua calmness, you semua kena ada. So getting ready is very very simple concept kan? Benda yang mudah tapi kita take for granted. So all this benda yang kita belajar di sekolah ni semua, dari sekolah ke ini pun semua ni boleh diguna pakai. Cuma kita sometimes we take for granted, terlampau nak cepat. The other aspect is also dari aspek komunikasi, bercakap, tulisan dan penulisan, kita kena ada confidence lah, build confidence. Bagaimana nak build confidence? There are many, saya juga mengajar di universiti secara CSR lah. The important things, masalahnya adalah students yang mendapat keputusan akademik yang bagus, tetapi bila masuk alam pekerjaan tak boleh perform walaupun CGPA 3.9, 3.4 flat. Kenapa? There's a gap di antara akademik dan pekerjaan. Now we try to bridge that gap. Nak salahkan students tak boleh. Exposure. So now bila students masuk ke dalam organisation, dia macam tak confident. So how do we make them confident? Itu tanggungjawab kita. Kalau pekerja masuk, students baru masuk ataupun a fresh graduate masuk, kita kena bagi dia that confidence. Kadang-kadang kena jerit lah juga. Tetapi that is our responsibility. So benda confidence level, doing ability to do research, ability to analyse. Bukan benda tu datang kita dilahir terus dapat ability tu. Saya selalu percaya tidak ada orang yang dilahir bodoh, tidak ada orang bodoh atau pandai. What you make of yourself. I keep on telling my staff, you have to, there's no such thing, oh you're clever, sir, you are clever, I'm not. You are good, I'm not. You think I was born clever the first time? So that's the thing. So itu yang kita kena sampaikan kepada our target audience. That's very very important. So this apa yang saya katakan tadi adalah fundamental, basic element yang kita perlukan untuk menjadi seorang practitioner of communications. Ya, banyak ya petua-petua dia diberikan. Yang pentingnya ialah benda yang ada di depan mata manfaatkan. Allah bisa tegak bisa buat mana yang, ataupun ada petua daripada kawan saya dulu namanya Christian Ling, dia kata membetulkan yang biasa kemudian membiasakan yang betul. Jadi akhirnya yang tak tahu dia akan jadi tahu dan jadi Allah bisa tegal biasa. Ini pengalaman-pengalaman besar ni. Jadi kena pertingkatkan keupayaan. Tidak ada orang yang bodoh. Adanya orang yang bodoh tidak mahu menjadi pandai kerana dia tidak mahu memandaikan diri. Gitu. Itu kesimpulan daripada Prof. Prof, sampai ke hujung ini. Ini baru ke hujung ya, jangan takut. Akan berlaku lagi, kita akan panggil lagi. Tapi untuk kita memberikan satu harapan lah, ataupun bagaimanakah masa depan ini, apakah kita akan lihat lebih positif lagi dunia komunikasi ini, apakah mereka yang terlibat dalam dunia komunikasi akan lebih bijaksana lagi, lebih matang lagi, lebih berkeupayaan lagi, atau tidak? Prof. I'm very positif pasal benda-benda ni. Kita sebagai Presiden PRCA, saya mesti positif benda ni. Pertamanya banyak
tanda-tanda yang menunjukkan that ada communicators kita makin sampai ke tahap yang lebih bagus. Ya. Satu cabaran untuk communicators yang old school macam saya ni is dunia teknologi. Tapi kita kena belajar lah. So we have to pick up dan seterusnya. The newcomers are very fast in picking up technology. Tetapi kita kena sikap berlainan. Zaman-zaman sekarang bukan komunikasi saja. Setiap industri, ya, the new batch of workers, dia punya approach dia, sikap dia lain. Kita kena merge the two lah. Tapi dari sudut pandang sama ada there's a future, saya kata ya. Sebab in fact look at us. Saya amat bangga sebagai seorang Bumiputra. Saya telah berjaya memecah monopoli, bukan saya lah, saya dan my team. Monopoli non-bumi dengan multinational companies di dalam bidang ini. Dan alhamdulillah saya dilantik sebagai presiden selepas hampir 20 tahun pertama, syarikat pertama Bumiputra. Jadi itu saja saya nampak, dari situ saja saya nampak ada lebih practitioners Bumiputra yang muda-muda ni lebih confident ada. Now kalau kita boleh dapatkan them, merge them, jadi with the good, tapi dia punya confidence level ada ramai. Zaman saya rasa budak-budak zaman sekarang lebih confident daripada kita dulu masa kita we were growing up kan. So cuma sikap, perception, dan values tu berbeza. Kalau kita boleh merge the two would be good. Saya rasa masa depan we are working on it. PRCA trying to push forward the fact that supaya corporate bodies dan juga kerajaan recognize industri ni sebagai satu profession. Dan juga PRCA sekarang sedang we are working on the rules of ethics, etika untuk practitioners industry. And kita harapkan kerajaan sedikit sebanyak slowly practitioners akan menerima rules of ethics ni, sebab ada benda yang patut buat, ada yang tak patut buat benda, and dan juga eventually corporate bodies juga akan menerimanya, this rules of ethics. Dan nampak di hujung jalan ada banyak cahaya. Setelah bincang dengan Prof ini. Jadi saudara, yang penting bagi anda yang mahu melibatkan diri dalam bidang ini, malahan kepada sesiapa saja sekalipun, anda merupakan barangkali seorang pemilik syarikat maupun ketua organisasi ataupun orang yang melibatkan diri sebagai memimpin sesuatu komuniti, ini masanya untuk anda memperbaiki keupayaan anda dalam komunikasi. Yang penting tadi, bagi anda yang baru dalam bidang ini ataupun anak-anak muda yang begitu bertenaga, tetapi pastikan juga kita kena ada keutamaan di dalam segi membawa diri kita berhemah, and values based. Dalam ungkapan lama ada kata, meninggi tidak membuang budi, merendah tidak membuang maruah. Bukti nyata. Baik saudara, sampai di sini saja dapat kita bersama dengan Prof Bani, dan percayalah saya, kita akan bertemu lagi dari semasa ke semasa. Kalau dengan saya dengan beliau mungkin hanya bukan dekat sini saja, di mana-mana selepas dah kenal dan ni, insya-Allah kita akan perkukuhkan lagi komunikasi kita supaya kita benar-benar dapat mendapatkan satu nikmat daripada komunikasi strategi kami berdua ini. Baik, kepada anda yang tonton kami dalam Solusi Niaga, jangan lupa untuk terus subscribe kepada Mahir Live, dan anda akan dapat banyak lagi kandungan-kandungan yang bertenaga, berisi dan berkualiti. Dan insya-Allah kita akan jumpa lagi dalam program-program yang akan datang. Sehingga itu, saya Nizal Muhammad bersama dengan anda semua, saya ucapkan salam rahmat.